Okay, jom kita panggil tu dulu. Ikat ban lah. Low ban. Low ban. Tahu? Tolong. Oh, itu ban. Ban. Boleh makan ke? Dia mau beef, aku bagi sekali ban. Wow! Oh my god. Sorry. Okay. Oh, dia memang macam tu. Hah? Yeah. Oh my god, so ketat. Sorry, Tomel. Nenek-nenek lah ni. Terben. Hello. Alhamdulillah. Sorry, Tomel. Okay. Kalau sakit, bagi tahu kan. Oh! Adalah. Sakit ke bagaimana? Tak. Cik Hati ni dah pula suka. Buat apa dah saya? Okey tak? Tak ada cermin kat sini. Kalau Melissa tukar kepada ni, jadi apa? Melissa. Siti Nur Melissa. Wow. Astagfirullahaladzim. Why? So cute. Really? So cute. Serius eh? Oh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Sumpah ke comel? Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Ya. Cuba tak? Saya tak nampak, nak cermin. Okey tak saya? Cantik. Buat apa sih? Cantik. Ha? Tiba-tiba aku dulu. Oh, wow. Wow. Saya nak pukul tengok atas. Ya, elok tau. Cantik. Kau kan biasa pakai ni. Tinggi pakai sini dah banyak kali dah betul. Oh. Kita. Buka. Masya Allah. Hmm, halinya. Jomi, Ika. Tengok ada jomi. Oh my god. Okay, wow. Oh my god, I feel like a different person. Macam orang baru. Ayah, siapa ni? Who's this? Oh, wow. Eh, tapi tak dengar sangat lah macam ada tutup. Hello? Cakap apa? Tak dengar? Yeah. So sweet. Umrah. Thank you, Fatih. Okay, cuy. Mbak Bini tak dengar. Tutup. Ha. Okay, nanti dia kata cut, saya tak dengar. Hai dah, kata apa? Yay.